Hari ini kita akan membincangkan praktik sumatif 4, soalan 1, 2, dan 3 dalam buku teks biologi tingkatan 4 muka surat 82. Soalan 1, lilin ialah sejenis lipid. Lilin didapati pada kutikel daun, buah-buahan dan biji. Terangkan fungsi lilin pada kulit buah. Jenis-jenis lipid. Lipid terdiri daripada 4 jenis, lemak, lilin, fosfolipid dan steroid. Lemak ialah triglycerida. Triglycerida terdiri daripada 1 glycerol dan 3 asid lemak. Triglycerida dapat dibentuk melalui proses kondensasi dan diulang melalui proses hidrolisis. Persamaan 4 jenis lipid ini ialah terlarut air, iaitu kalis pada air. Oleh itu, lilin dapat mengelakkan kehilangan air daripada buah, mengekalkan kesegaran buah dan melambatkan proses penguraian buah. So, ini ialah jawapan bagi soalan 1. Kutikel pada daun dapat mengurangkan kadar transpirasi. Darjah 1 menunjukkan 1 nukleotida, namakan komponen P, Q dan R. Lengkapkan darjah 2 untuk menunjukkan 1 molekul DNA yang lengkap. Nukleotida ialah unit asas bagi asid nukleik. Nukleotida mengandungi kumpulan fosfat, gula pentosa dan base bernitrogen. Asid nukleik ada dua jenis, RNA dan DNA. RNA dalam bentuk berbenang polinukleotida tunggal dan DNA dalam bentuk berbenang polinukleotida ganda dua. Ini adalah DNA kerana mempunyai dua polinukleotida. Ini satu. Kat tengah-tengah ni ialah base bernitrogen. Base bernitrogen mempunyai pasangan mereka sendiri. Timina T akan berpasangan dengan adenina A. Sitosina C akan berpasangan dengan G, guanina. P dalam bentuk bulatan ini ialah kumpulan fosfat dan R dalam bentuk pentagon ini ialah gula pentosa dan Q ini pula ialah base bernitrogen. Darjah 2 ialah DNA. DNA mempunyai polinukleotida ganda 2. Oleh itu, base bernitrogen dalam DNA mesti mempunyai pasangan dia. Ini jawapan bagi soalan 2. Nyatakan perbezaan antara struktur molekul DNA dengan molekul polipeptida. B. Nyatakan perbezaan antara struktur DNA dengan RNA. DNA dan polipeptida berbeza dari segi unit asas monomer. DNA unit asasnya ialah nukleotida. Dan polipeptida unit asasnya ialah asid amino. DNA ialah rantai polinukleotida ganda 2 dan RNA ialah rantai polinukleotida tunggal. Ini jawapan bagi soalan 3.